Pengurangan 18% kadar tol di semua lebuh raya milik PLUS Malaysia Berhad mulai 1 Februari ini tidak akan menjejaskan pengendali lebuh raya terbesar negara itu. PLUS mengesahkan ia akan mempunyai perolehan mencukupi daripada hasil kutipan tol bagi membiayai kerja penyelenggaraan lebuh raya kerana kedudukan keuangannya tidak terjejas meski tiada kenaikan kadar tol selama 38 tahun. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad percaya pengurangan kadar tol itu akan meningkatkan jumlah pengguna lebuh raya milik PLUS. Mengurangkan tol sebanyak 18% dan tidak ada kenaikan tol selama 38 tahun, dia dapat perolehan yang mencukupi untuk membiayai kerja-kerja pemulihan dan lagi kerja-kerja maintenance yang akan diadakan. Kita percaya bahawa kegunaan jalan ini akan meningkat dan ini akan menambah pendapatan oleh khazanah, dan juga kita dapati ada punca-punca pendapatan yang lain seperti advertisement dan lain-lain. Khamis lalu, kerajaan mengumumkan lebuh raya PLUS kekal milik Khazanah Nasional Berhad dan KWSP sebagai timbal balas kepada pelanjutan tempoh konsesi sehingga 2058. Kerajaan juga tidak perlu membayar pampasan RM42 bilion kepada syarikat konsesi.